Baik, terima kasih Faratul dan juga Fadil Hidayah. Kembali bersama saya, Radar Win, dalam Best 510 edisi 9 malam. Sebanyak 26 pindaan dan 3 peruntukan kecualian dan peralihan daripada Akta Cukai Pendapatan 1967 dilakukan di bawah bajet 2016. Selain itu, 5 lagi pindaan kepada Akta Petroleum Cukai Pendapatan 1967, 4 pindaan kepada Akta Cukai Keuntungan Harta Tanah 1976, 2 pindaan kepada Akta Cukai Aktiviti Perniagaan Labuan 1990 dan 2 pindaan kepada Akta Penggalakan Pelaburan 1986. Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN Tan Sri Dr. Mohd Syukur Mahfar berkata, bagi memastikan ia difahami oleh rakyat, LHDN melaksanakan penerangan khususnya menerusi penganjuran seminar percukaian di 24 lokasi di seluruh negara pada tahun ini. Kementerian Kesihatan sedang mengkaji keperluan untuk mengenakan cukai eksais terhadap rokok elektronik termasuk vape bagi menghalang ia daripada menjadi budaya dalam kalangan rakyat Malaysia. Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. S. Subramanian berkata, kajian terhadap keperluan itu disebabkan perisa yang terkandung dalam cecair rokok elektronik mempunyai nikotin yang merupakan bahan terkawal. Menurutnya, nikotin ialah bahan terkawal di bawah Akta Racun 1952. Sesiapa yang menjual nikotin perlu memohon permit daripada Biro Farmasi dan satu kesalahan jika tiada permit dan boleh diambil tindakan. Jabatan Imigresen berjaya menumpas satu sindiket pemalsuan pasport Filipina. Pas lawatan kerja sementara PLKS warga Filipina dan Cop Keselamatan Imigresen. Ia selepas jabatan tersebut berjaya memberkas seorang lelaki di sebuah premis di Diamond Square Commercial Center, Gombak pada 4 November. Menurut Ketua Pengarah Imigresen, Dato' Sri Mustafa Ibrahim, lelaki berusia 56 tahun tersebut diberkas pada pukul 1 petang bersama 51 buah pasport dan 9 keping PLKS yang disyaki palsu. Dua wanita warga negara Filipina turut ditahan di lokasi berasingan. Bukti terbaru yang diperoleh Agensi Perisikan Amerika Syarikat menyatakan letupan dalam pesawat penumpang Rusia kemungkinan besar menyebabkan penerbangan 9268 Metrojet itu terhempas. Pegawai mereka memperoleh informasi tersebut ketika memantau komunikasi dalaman kumpulan militan IS yang menyatakan bahan letupan diseludup masuk ke dalam pesawat sebelum ia terhempas di Semenanjung Sinai 23 minit selepas melepas. Menurut pegawai kawalan keselamatan di lapangan terbang Sharm Al-Sheikh mempunyai banyak kekurangan dan tidak ketat. Seterusnya, sekurang-kurangnya 16 terbunuh, 40 cedera dan 60 lagi masih tertimbus di bawah runtuhan apabila sebuah kilang runtuh di Lahore, Pakistan. Bangunan 3 tingkat tersebut yang sedang dalam pembinaan selepas mengalami kerosakan akibat gempa bumi minggu lepas runtuh pukul 4.50 petang waktu tempatan. Kilang yang terletak di kawasan industri Lahore Sundar mengeluarkan beg polietilen. Menurut sumber pasukan penyelamat, 40 pekerja disahkan cedera, sesetengah mereka berada dalam keadaan kritikal. Kerja penyelamat masih diteruskan. Jaringan sosial terbesar dunia, Facebook, mencatat pendapatan suku tahunan ketiga yang kukuh dengan peringkatan 40.5% kepada $4.5 bilion Amerika. Ia disumbang perkhidmatan periklanan dan jualan aplikasi mobile. Keuntungan yang dicatat melebihi anggaran purata Wall Street meskipun peningkatan perbelanjaan ke atas Facebook Messenger dan aplikasi WhatsApp dan Oculus, cabang perniagaannya realiti mayanya. Pendapatan periklanan menokok 45.4% kepada $4.3 bilion Amerika dengan 78% daripadanya pendapatan periklanan mobile. Facebook merekodkan lebih 1.55 bilion pengguna aktif. Baik, perkembangan lanjut dalam dunia jam 10 seketika nanti. Sekian buat masa ini. Teruskan bersama TV1. Saya Red Robin. Salam hormat.